Jadi bila saya dapat maklumat ini, saya kena ambil langkah segera. Jadi kita nak tambah kapasiti kolej kediaman yang melibatkan 18 blok kolej, dan belanjanya yang saya luluskan ialah 25 juta ringgit. Alhamdulillah. Dan ini kita akan lakukan, saya gunakan dana mudah cara infrastruktur di bawah keleliaan, di bawah penyeliaan unit kerjasama awam swasta Jabatan Perdana Menteri.